Jom. Selamat datang ke Rena Talk Show episod berapa? Okey, selamat datang ke Rena Talk Show episod 7. Okey, sebelum tu make sure korang like dan subscribe dan jangan lupa tekan bell notification kat bawah sebelah subscribe button supaya korang tak boleh lepas episod yang seterusnya. Okey, untuk topik hari ni kita akan bincangkan tentang kesilapan yang biasa korang buat dalam interior design and cara korang boleh betulkan atau perbaiki untuk cantikkan rumah korang. Okey, first, langsir yang korang gantung tu rendah sangat. Okey, reason pertama, korang tak gantung dekat dengan ceiling. Kalau korang tak gantung dekat dengan ceiling, biasanya korang akan gantung dekat dengan tingkap. So, bilik tu akan nampak rendah dengan bilik tu akan nampak pendek. Reason kenapa korang kena gantung dekat tempat yang tinggi, supaya bilik korang, rumah korang tu boleh nampak lebih luas, and then bilik korang tu akan nampak lebih manjang ke atas. Okey, lagi satu, langsir korang tu tak boleh panjang sangat, dan langsir tu tak boleh banyak pattern. Kalau banyak pattern dia akan nampak busy. So better kalau guna yang plain, yang warna hitam atau warna putih, so nampak dia boleh kontra dengan warna bilik. Korang make sure langsir tu tak panjang sampai ke lantai, so taklah bergumpal dekat bawah tu. So make sure yang langsir tu di atas tingkap dan dekat-dekat dengan ceiling. Okey, kesilapan nombor 2. Ni yang korang selalu buat. Korang tak measure dulu sebelum korang nak beli barang dekat IKEA tu. So bila korang nak beli barang dekat IKEA tu, nak beli almari ke, beli meja ke, nak beli kerusi ke, korang kena measure dulu berapa inci, berapa kaki. Kalau korang malas nak measure, korang boleh buat floor plan dulu, korang boleh lukiskan dulu, and then korang boleh agak-agak berapa kaki dengan berapa inci untuk satu table tu untuk masuk dalam ruang yang korang nak tu. And then kalau korang malas juga nak buat floor plan, ambil je measurement tu, so korang letak dia dalam notes dalam smartphone. So, jadi bila korang pergi IKEA, kalau korang beli yang benda yang salah, size tu tak muat, adik korang terpaksa adjust perabot-perabot lain dalam rumah tu. Okey, yang ketiga, korang biasa gantung perhiasan tinggi sangat. Okey, so basically korang kena letak hiasan korang, contoh macam jam ke, lukisan ke, make sure dia dalam eye level. So ikut ketinggian korang lah. Kalau korang 5 kaki ke, hiasan tu biasanya dalam 5 kaki. Perhiasan nak dia ambil dalam 60 inci. Tapi depends juga kepada ruang yang korang ada dalam bilik tu. So kalau let's say hiasan yang besar tu at least kena sama rata dengan pintu ataupun tingkap. Korang boleh agak-agak tinggian hiasan tu sama level. Tapi kalau rendah sangat tak nampak cantik pula. So at least hiasan korang tu, lukisan ke, sama rata dengan aras mata. Okey, yang keempat, korang biasanya letak perabot dekat sangat dengan dinding. So selain korang boleh letak perabot korang tu dekat dengan dinding, korang boleh buat tempat tu lagi meriah. So tak semestinya perabot korang tu macam almari, meja kena letak dekat-dekat dengan dinding. Korang boleh letak at least anglekan dia supaya nampak lebih meriah. Contoh macam sofa tu korang boleh letak tengah-tengah bilik, and then almari tu boleh letak kat space yang senang nak korang nak access. So kalau korang boleh letak sofa korang kat tempat yang betul, macam di tengah-tengah bilik, jadi at least korang boleh buat tempat yang lepak, and then senang orang nak berinteraksi dalam ruang bilik tu. So perabot korang tu kena letak tempat yang area yang sesuai. So kalau dia fit betul-betul dekat dengan untuk area pintu, and taklah blok laluan ataupun pathway yang korang nak jalan. And point yang kelima, last sekali, korang mesti beli perabot dalam satu set. So tak semestinya korang perlu beli package yang sekali arung satu set. Contoh ada almari ke, meja ke, kerusi ke, sekali yang katil ke. So walaupun sama warna, tapi tak semestinya korang perlu beli semua. And tak salah pun kalau nak beli satu set, tapi at least korang boleh tahu, oh dalam bilik ni korang kena ada meja, ada kerusi dengan ada katil, contoh. Jadi at least korang boleh tahu berapa perabot yang korang nak beli. Jadi lebih baik korang boleh tahu berapa perabot yang korang nak dalam bilik tu. Jadi at least korang boleh plan dulu. So korang akan nampak hasil interior design sendiri. And then perabot-perabot tu at least kena sama tone dengan warna-warna lain. Tak perlu pun kalau nak exact warna tu kena sama, tapi at least boleh kontra dengan tone yang dalam bilik tu. Contoh kalau nak buat bilik tu grey dengan coklat, so warna tu kena serasi lah. And then bilik korang tu akan nampak lagi unik sebab korang develop style sendiri. So itu sahaja 5 kesilapan yang korang biasa buat dan cara korang nak hadapi ataupun perbaiki lagi interior design korang. Kalau korang nak lebih info dalam interior design ataupun reka bentuk dalaman rumah, korang nak cantikkan lagi rumah korang, korang boleh tekan link website di bawah. Okey, kalau korang suka video ni, korang like dan subscribe, dan kita jumpa di episod yang seterusnya. Bye bye.